Jangan risau. Tun Kli boleh tunjukkan. Kami akan cari di semua tempat di sungai dan cari apa puncanya. Kuasa magic. Kepercayaan. Bloom. Pari-pari kuasa api naga. Musa. Pari-pari music. Tekna. Pari-pari teknologi. Flora. Pari-pari alam semula jadi. Aisyah. Pari-pari gelombang. Stella. Pari-pari sinaran mentari. Jauh lagi ke Twinkly. Kita dah nak sampai. Tengok. Dekat situlah di mana ia berhenti mengalir.